Sebelum kita mulakan, sila tekan butang like dan komen video ini, tekan juga butang subscribe untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga berikan komen anda untuk penerbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih, kita jumpa lagi. Sebentar tadi telah dihantar satu posting daripada Facebook yang dipercayai datangnya daripada Facebook rasmi Nurul Izzah, iaitu anak kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bunyi Facebook itu sedemikian: jika ditakdirkan Datuk Seri Anwar Ibrahim menghadap Yang di-Pertuan Agong pada esok hari, adakah PKP dilaksanakan tengah malam ini atau keesokan harinya? Janji Allah Subhanahu Wa Taala itu pasti lambat mahupun cepat. InsyaAllah Datuk Seri Anwar Ibrahim 4 PM. Pray for Datuk Seri Anwar Ibrahim, sahabat. Kata tulisan itu yang dipercayai datangnya daripada Facebook Nurul Izzah, anak kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan posting itu telah menimbulkan banyak tanda tanya. Adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menghadap Yang di-Pertuan Agong pada hari ini atau masa yang terdekat ini? Kita memberikan sembah daulat tuan-tuanku kepada Yang di-Pertuan Agong. Kita memohon kebijaksanaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberikan kebijaksanaan kepada Yang di-Pertuan Agong untuk membuat keputusan. Apapun kita nantikan bersama-sama, adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menghadap Yang di-Pertuan Agong dalam masa yang terdekat ini? Terima kasih kerana terus bersama di dalam channel ini. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye.